Adakah saya boleh menjual rumah kepada ahli keluarga dengan harga yang lebih rendah berbanding harga pasaran? Adakah saya boleh jual rumah saya dengan harga lebih rendah kepada keluarga saya? Jadi, apa jawapan dia? Jawapan dia letak kepada penjual itu sendiri. Jadi, kita ada ready buyer, ready seller. Jadi, katakan kalau sekiranya dia nak letak harga jualan dengan RM1 pun tak ada masalah. And di Malaysia kita ada panggil harga kasih sayang, kan? Harga kasih sayang, love and affection. Apa dimasukkan dengan love and affection? Maksudnya penjualan ataupun pertukaran hak milik rumah tu hanya tidak masuk duit, tidak ada masuk kewangan ataupun tidak ada consideration, tidak ada timbal balas. Saya ulang balik. Apabila kita menjual rumah kita, syarat yang telah ditetapkan oleh akta kontrak ialah mesti ada timbal balas. Tak kisahlah sama ada timbal balas tu dalam bentuk wang yang biasa kita buat, ataupun dalam bentuk share, ataupun dalam bentuk gold, ataupun dalam bentuk pertukaran tanah, itu boleh dilakukan. Minima kalau sekiranya timbal balas, orang cakap kalau kadang-kadang orang letak RM1. Contohnya, A-Asia dia jual kan dengan RM1, Proton pun dia jual dengan RM1, example. So, kalau sekiranya keluarga terdekat dibenarkan oleh akta untuk kita buat timbal balas tanpa letak wang ringgit, tanpa ada timbal balas, no consideration. Jadi, kita katakan kita nak jual kepada ataupun kita nak transfer ataupun tukar nama kepada ayah kepada anak ataupun datuk kepada cucu, dan ini boleh dibenarkan. Tapi kalau ayah kepada anak tiri ataupun anak anak tiri ataupun anak angkat, tidak dibenarkan untuk consideration kosong ataupun tak ada consideration. Jadi paling tidak letak RM1, namun masa kita nak buat stamping tu nanti, buat kita kan bila kita nak tukar tu kan kena stamping kan. Bila nak stamping tu nanti dia akan kira dengan harga rumah. Walaupun kita punya SPA RM1 saja, tapi stamping dia kira nilai rumah, harga jualan dengan harga nilaian, mana yang lebih tinggi. Jadi siapa yang tentukan nilai rumah tu? Kalau harga rumah tu RM500, walaupun mungkin kita dapat rumah tu dengan RM1, tapi kita tetap juga kena bayar dekat kerajaan stamp duty yang telah ditetapkan. Okay, so itu menjawab boleh tak saya jual rumah kepada ahli keluarga dengan harga lebih rendah daripada harga pasaran. Okay, so bagaimana pula dengan kita punya fee? Kan kata kita dah dapat eksklusif, lepas tu tiba-tiba dia nak jual harga rendah dengan fee, dan kita terpaksa tutup ikut dengan harga jual, sebab dekat dalam ATP dia tak mention pasal nilai hartanah mana yang lebih baik, kan, lebih tinggi. Jadi kalau sekiranya harga RM500 dijual RM100, dan kita dapat RM3,000 je lah maksimum. Macam tu. So itu kat situ dia duduk dia lah untuk bahagian kita. Untuk bahagian buyer dengan seller, kalau sekiranya dia punya dia punya hubungan dia tu bukan ibu ayah atau datuk dengan cucu, maka dia boleh tiada consideration dan tak perlu bayar stamping duty. Separuh je dia perlu bayar, dia perlu bayar separuh je stamp duty. Tapi kalau sekiranya dia punya hubungan tu bukan arm's length relationship, maka dia kena bayar stamp duty mengikut yang telah disyaratkan.